Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin wa ashabihil akhyari ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan yang penuh dengan keberkatan ini, dan insya-Allah mudah-mudahan umur kita dipanjangkan Allah sampailah kita dapat beramal di bulan Ramadan ini dengan sebaik-baiknya. Selawat dan salam sama-sama kita sampaikan kepada Rasul junjungan kita, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat dan salam juga kepada keluarganya dan sahabat-sahabatnya yang mulia. Alhamdulillah, pada pagi yang mulia ini kita sambung semula pengajian kita yang telah kita mulakan pada 2 minggu yang lalu, iaitu tajuknya mengharapkan kematian kerana takut fitnah, daripada buku Syarhus Suduri wa Syarhun Hal Al-Mauta wal Qubur, Al-Allamah Imam Jalaluddin As-Suyuti. Pada hadis nombor 5 dijelaskan bahawa Ulaim bertanya kepadanya. Ini adalah sahabat yang lain lah. Dia komplain ni. Dia kata, mengapa anda berkata seperti itu? Bukankah Rasulullah SAW telah bersabda, tidak pantas salah seorang di antara kamu mengharapkan kematian. Jadi Rasulullah sendiri mengecam orang yang berputus asa terhadap musibah yang dihadapinya, terhadap masalah yang dihadapinya, lalu kemudian dia mengharapkan kematian. Kenapalah tak mati-mati, katanya. Hidup pun susah, ya kan? Hidup pun susah. Jadi baiklah mati. Mati itu lebih baik. Jadi pada saat dia berkata begitu, adakah dia berniat untuk berputus asa lah di atas apa yang berlaku kepada dirinya? Kalau dia niat berputus asa, maka dia termasuk dalam golongan orang yang merugi. Kerana hidup kita ini adalah satu rahmat Allah SWT. Maknanya satu rahmat, satu nikmat daripada Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Sebab hidup dan mati ini ciptaan Allah, bukan ciptaan kita. Dalam Quran Allah Ta'ala menyatakan, Bismillahirrahmanirrahim, Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah kata dalam ayat ini bahawa akulah yang menciptakan kematian dan akulah yang menciptakan kehidupan untuk menguji kamu sejauh mana amalan yang kamu lakukan itu, dan mana amalan yang terbaik yang kamu lakukan semasa hidup kamu. Jadi kalau Allah Ta'ala yang menghendaki kehidupan kita, dan juga Allah Ta'ala menghendaki kematian kita, dan Allah Ta'ala telah tetapkan ajal kita, lalu kenapa kita minta kepada Allah Ta'ala supaya cepat-cepat mati, sementara ajal kita telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala? Padahal hidup kita itu lebih baik sebenarnya daripada kita mati. Dan banyak perkara-perkara yang boleh kita
kita buat semasa kita hidup ni? Paling tidaknya kita minta ampun kepada Allah Ta'ala. Minta ampun di atas segala dosa-dosa yang telah kita lakukan. Sebab Nabi kata, inna anfasakum marhunatun bi'amalikum fafukkuha bistighfarikum. Itu kata Nabi. Sesungguhnya diri kita ni tergadai disebabkan kerana amalan-amalan buruk kita. Jadi setiap hari kita gadaikan diri kita dengan amalan-amalan buruk kita. Jadi amalan buruk ini adalah terus berada di dalam diri kita. Jadi alangkah indahnya, alangkah eloknya jika kita masih hidup dalam dunia ini, kita mohon kepada Allah Ta'ala supaya dosa-dosa yang dilakukan semasa hidup ni diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu yang paling utama sekali lah. Jadi kita harapkan sebelum kita meninggal, selagi ajal kita masih belum sampai dan Allah Ta'ala menganugerahkan kehidupan buat kita, maka selagi itulah kita terus meminta ampun kepada Allah Ta'ala di atas dosa-dosa yang telah kita lakukan. Sebab salah satu nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada mukmin pada saat kematiannya, Allah Ta'ala ampunkan semua dosa-dosanya, di mana amalan-amalan baiknya bersama dengannya, manakala amalan-amalan buruknya dihapuskan oleh Allah Ta'ala. Itulah salah satu nikmat yang paling besar buat kita. Saya tanya Ustaz. Ya. Saya terbaca ke depan sikit. Ya. Dia orang yang mati ni, dia memang terbagi dua golongan saja. Ya. Saya baca tu, ada yang golongan pertama ni, kalau dia Allah nak kebaikan, Allah akan seksa di dunia yang siap-siap. Jadi dia mati tu bersih. Betul sekali. Yang kedua ni, Allah bagi segala nikmat. Dan dia hidup sebelum dosa sebelum mati. Memang dua golongan sajalah. Tak ada yang tengah-tengah lah. Ya. Tak ada yang tengah-tengah. Dia salah satu bentuk siksaan yang berlaku dalam dunia ini disebut sebagai istidraj. Istidraj ini semacam penghuluran dosa. Jadi Allah Ta'ala ada setengah pendapat mengatakan dia buat maksiat banyak sekali. Hari-hari dia buat maksiat. Hari-hari dia derhaka pada Allah Ta'ala. Apa yang Allah larang dia buat. Tapi dalam masa-masa yang sama, rezeki dia bertambah, bisnes dia bagus, semua dia buat berjaya. Padahal benda-benda yang dia buat tu semua yang bercanggah dengan hukum Allah Ta'ala. Sementara yang satu golongan lagi ni taat betul kepada Allah Ta'ala. Hari-hari buat solat malam, ya. Solat fardunya memanglah confirm lah, tepat waktu, ya. Kemudian solat sunat rawatibnya, bersedekah, ya. Tapi semua dia buat tu ada saja halangan-halangan. Ini semuanya kerja daripada Allah Ta'ala. Kan, kerja daripada Allah Ta'ala. Jadi sebenarnya apa yang Allah nak kepada orang yang apa tadi ni, orang yang mukmin soleh tadi ni, kemudian banyak ujiannya, di mana Allah Ta'ala nak memberikan hikmah yang terlalu banyak kepada dia. Hikmah di sini bukanlah dalam arti kata dalam bentuk keduniaan, ya. Tapi hikmah diberi oleh Allah Ta'ala pada mukmin ini adalah dalam bentuk ukhrawi. Dalam bentuk ukhrawi, nilai-nilai yang dalam bentuk ukhrawi. Jadi setiap yang dia buat dalam dunia ini terus ke akhirat lah. Terus ke alam yang lain. Jadi amalan-amalan itu berhimpun di alam yang lain. Sementara yang satu golongan tadi ni, sebagaimana dikatakan istidraj tadi, Allah Ta'ala nak menghulurkan dosa ini, supaya dia banyak sangat dosa dia terus sampai dia tak sedar yang dia itu telah dihukum oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi orang dalam dunia ini dia hanya dua pilihan saja. Dua pilihan, sama ada dia mati kebaikan ataupun mati dalam keburukan. Jadi orang yang mati kebaikan ni, sebelum dia mati ni, Allah akan bersihkan dia lah tu. Ya. Momen mungkin masa mati dia pun sakit. Betul. Dan sakitnya tu, katakanlah dia sakit menderita kan. Semasa dia hidup, dia mungkin bukan termasuk dalam golongan orang
mukmin soleh. Tapi mungkin dia mukminul asi. Mukminul asi ni dia sekejap dia beramal, sekejap dia meninggalkannya, ya, sekejap dia buat maksiat, sekejap dia beribadah, itu mukminul asi lah. Atau dalam golongan fasikin, ya, tapi dia mukmin. Jadi Allah Ta'ala satu ketika amalan ni adalah amalan yang diterima oleh Allah Ta'ala, dan Allah menerima amalan yang satu itu, dan amalan ini adalah amalan terbaik. Lalu Allah Ta'ala nak memberikan rahmatnya, nak jadikan dalam kumpulan orang yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, maka dia diberi semacam musibah. Contohnya macam sakit, sakit yang berpanjangan, mungkin sebulan ke atau 2 bulan, 3 bulan tu. Kita daripada zahir ni kita tengok dia sakit ni, dia sakit ni sebenarnya macam balak atau musibah. Sebenarnya tidak. Dia sakit tu, daripada sakit tu lah dia dikurangi semuanya, dosa dia. Jadi semua kafarah tu dinilai, ya, dengan sebab dia telah merasakan kesesaraan dalam dunia ini. Dan ada kalanya orang yang dipilih oleh Allah Ta'ala, dia mati dalam keadaan yang baik itu, 1 tahun sebelum kematiannya, Allah Ta'ala telah berikan bimbingan kepada dia. Jadi bimbingan itu bimbingan semacam petunjuk dia. Jadi berubah dia, total berubah dia, kehidupan dia, cara dia beribadah, ya, istiqomahnya dalam beribadah tu dalam setahun, sampailah dia meninggal dunia. Ini salah satu rahmat Allah Ta'ala yang tersembunyi, yang ada kalanya kita tidak mengetahuinya. Jadi yakinlah bahawa setiap apa yang berlaku kepada kita itu ada hikmah tersembunyi di sebaliknya. Okey, jadi orang yang mati, orang yang pertama yang hidup sampai kena mati, Allah dah bersihkan. Dah bersihkan. Bila dia di alam kubur, dia tak kena seksa lagi ke? Tidak. Tidak. Jadi orang yang kena diseksa dalam kubur ni orang yang nombor 2. Orang yang nombor 2. Orang yang nombor 2. Penyiksaan di kubur tu nak bersihkan dosa dia juga? Tak. Itu dalam bentuk azab lah. Itu bukan tak bersihkan dosa. Pembersihan dosa tu hanya dalam dunia saja. Orang dalam kubur tak ada lagi? Tak ada lagi. Sebab dunia ni amal tanpa perhitungan, manakala akhirat perhitungan tanpa amalan. Jadi dia kena azab dalam kubur ni, dia azab dalam kubur, lepas tu keluar di alam barzakh, ambil alam alam mahsyar. Alam mahsyar tu dia pun kena seksa juga dengan macam-macam. Betul-betul lah. Betul-betul lah. Jadi sampai masuk neraka, tapi akhirnya dia masuk syurga juga lah, sebab dia Islam. Sebab dia mukmin. Gitu ke? Sebab mukmin. Berapa lama lah. Tapi berapa lama lah, kita tidak tahulah. Sebab ada satu, saya baca juga ada satu tapi akhirnya akan masuk syurga juga masuk dia habis bayar. Sebabnya katanya orang kafir ni macam menyindir orang Islam dalam neraka. Kau Islam kafir sama yang saya ada baca satu riwayat. Orang kafir sindir orang Islam ni dalam neraka, aku dengan kau sama je kat sini, bezanya. Jadi Allah mendengar ke apa? Jadi Allah dengar. Allah macam ada rahmat Allah juga lah. Ya. Dan mukminul asi, ya, mukmin yang berbuat maksiat tapi dia mukmin lah. Jadi maksiat tu dari segi zahirnya, mungkin dia pengaruh dengan hawa nafsu dia atau terpengaruh dengan pujuk rayu syaitan ni, tapi dia mukmin kan begitu. Yang dia bakal masuk masuk syurga di atas syafaat, di atas pertolongan Allah SWT. Sama ada daripada Nabi, ya, ataupun daripada amalan-amalan yang telah lakukannya, yang Allah terima kan begitu. Jadi siksaan di dalam neraka tu dia tak sama macam siksaan yang berlaku ke atas orang yang kufar lah, orang yang zalim, ya. Bezanya tu dalam bentuk siksaan itu, kalau mereka yang kufar ini, yang menentang Allah Ta'ala ini, yang derhaka kepada Allah Ta'ala ini, siksaannya dalam bentuk berterusan lah. Jadi selama-lama dia siksa. Kalau dia makan, dia makan daripada makanan yang digambarkan Quran tu, daripada pokok zakum, pokok zakum tu buahnya berduri. Lepas tu Quran menggambarkan bahawasanya minumannya daripada air yang mendidih, fasyaribuna syurbal him, ya, air yang sangat mendidih, dia dalam badan dahaga, lepas tu dia minum juga. Tapi mukminul asli ni dia, sebab dia mukmin kan, jadi siksaannya tu hanya dalam bentuk yang dia lakukan saja. Jadi boleh jadi dia dalam neraka tu tidak satu ketika dia tidak disiksa.
Relax. Ada dia duduk, bahkan dia dibalas amalan-amalan, tapi dalam konteks neraka lah. Mungkin Allah Ta'ala dengan rahmat Allah yang besar kan, daripada amalan-amalan yang baik yang pernah lakukan, mungkin dia baik dengan jiran dia, atau dia tolong orang, atau misalnya dalam bentuk birrun, dalam bentuk kebaikan. Semasa dia duduk neraka mungkin 100 tahun misalnya, pada masa itu dia ada benda yang Allah bagi pada dia dengan rahmat Allah yang agung itu. Boleh jadi pada dinding neraka tu dia boleh datangkan satu rezeki ke, minuman yang bukan daripada minuman yang panas ke, dengan sebab amalan dia. Sebab dia bukan jahat kan. Ya, cuma dia terpedaya saja dengan hawa nafsu dia. Sementara hawa nafsu sendiri pun adalah ciptaan Allah Ta'ala. Sementara syaitan sendiri pun dia juga adalah memperdaya manusia saja. Jadi kealfaan manusia itu Allah Ta'ala tahu. Sebab Allah kata sendiri dalam Quran, wa khuliqal insanu dha'ifa. Allah Ta'ala jadikan manusia ni lemah kan? Sebab tu Allah Ta'ala suruh kita ni terus minta ampun pada dia. Kalau kita baca dalam hadis-hadis yang sahih, selalu dia kata dari segi fadilah. Dari segi fadilah. Contohnya macam Ramadan ya. Ramadan ada satu hadis yang pernah saya baca. Kata Nabi kan, inna anfasakum fihi tasbih wa naumukum fihi ibadah wa amalukum fihi maqbul wa du'aukum mustajab. Itu salah satu yang dijanjikan oleh Allah Ta'ala tentang keutamaan bulan Ramadan ini. Sesungguhnya nafas-nafas kita di bulan Ramadan ini, sebagaimana kata pakar biologi pernah saya baca, dia kata kita bernafas satu hari 24,000 kali. Turun naik nafas ini 24,000 kali. Jadi kalau dikatakan bulan Ramadan ini adalah nafas kita pun dikira tasbih. Jadi 24,000 kali lah, walaupun kita tak menyebut subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Sebab kemuliaan Ramadan ini, kita turun naik nafas dikira tasbih oleh Allah Ta'ala. Itu satu kemuliaannya. Yang keduanya, tidur kita pun ibadah. Tidur kita pun ibadah di bulan yang mulia ini. Lepas tu amalan kita semua diterima. Semua diterima. Amalan yang besar, amalan yang kecil, semua diterima. Lepas tu doa kita semua dimakbulkan. Sebab apa? Sebab kemuliaan Ramadan ini. Tapi ingat apa kata Nabi dalam hadis yang berikutnya? Fas'alullaha rabbukum biniyyatin sadiqah wa qulubin tahirah fayuwaffiquha. Itu kata dia. Jadi semua kemudahan-kemudahan yang ada dalam Ramadan ini, kita kena minta dengan Allah. Kita kena mohon kepada Allah Ta'ala. Begitu juga keluar dari Ramadan juga. Apa istiqomahnya kita buat dalam Ramadan ini? Dengan sembahyang sunat malamnya, sembahyang sunat tarawihnya, dengan tadarus Al-Qurannya, dengan sedekahnya. Dengan bulan-bulan ini kita tergerak hati kita untuk beramal. Ya. Macam mana di luar Ramadan nanti kita terus istiqomah? Seolah-olah di bulan lain pun macam Ramadan juga. Itu semua kita kena minta kepada Allah Ta'ala. Allah akan kabulkan permohonan kita. Dengan syarat apa? Biniyatin sadiqah. Dengan niat yang ikhlas kerana Allah Ta'ala. Wa qulubin tahirah. Ini paling penting. Dengan hati yang bersih. Sebab Allah Ta'ala ni memandang hati yang bersih saja. Itu yang kata penyanyi asyik, jagalah hati, janganlah dinodai, katanya kan. Itu memang betul. Sebab Allah Ta'ala tidak memandang pada rupa paras kita, tapi Allah Ta'ala memandang hati kita. Allah tengok hati kita. Pergi seorang ataupun jadi AJK tapi nak itu Allah tahu. Dan setiap kebaikan ini sebenarnya, keikhlasan ini dia umpama seperti orang yang menanam benih padi. Dia menanam benih padi itu, dia boleh menghasilkan begitu banyak buah padi. Itulah umpama kebaikan itu. Itulah umpama keikhlasan itu. Ya. Walaupun kita tidak nampak, kita tidak nampak daripada satu sisinya kita tidak nampak hikmahnya pada saat itu. Tapi kita nampak hikmah tu banyak daripada benda yang lain. Misalnya mungkin rezeki kita
tidak banyak macam orang lain. Dari segi perniagaan contohnya, dia boleh dapat juta-juta kan. Kita mungkin dapat yang setakat keperluan kita saja. Sikit-sikit saja. Ya tak apa. Tapi Allah Taala bagi kita kemudahan yang lain. Ya barangkali Allah Taala bagi kesihatan kepada kita, kepada anak-anak kita, ya. Ketenangan jiwa. Itu yang paling penting sekali. Kebahagiaan hidup, ya kan? Kita Allah limpahkan rahmat pada kita. Sehingga kita bina rumah tangga dengan kasih sayang, baik dengan jiran-jiran kita, ya kan? Hidup kita aman, damai, ya kan? Bak kata orang Jawa tu ada hadis Jawa. Saya selalu sebut hadis Jawa lah, orang Jawa cakap lah. Bukan hadis Rasulullah, tapi hadis Jawa. Kemah ripah loh cenawi, toto tentrem kertor harjo. Itu yang paling penting lah. Dia matlamat kita tu. Ketenangan jiwa itu yang paling penting sekali. Ketenangan jiwa itu paling penting sekali. Jadi barangkali kita tidak ada rezeki yang banyak, tapi kita tenang. Tapi ada orang rezekinya banyak, melimpah ruah, tapi tak tenang. Dia fikir dengan harta kekayaan yang dimilikinya itu, dia boleh hidup bahagia. Tidak juga. Saya ada soalan. Sekarang ni bila kita niaga ni, kita peluang-peluang tu, peluang yang projek kecil pun ada, peluang projek besar pun ada. Ya. Jadi adakah kita ni hanya perlu target yang paling kecil dan target paling kecil saja, lepas tu bersyukur dengan itu, ataupun kita pada masa yang sama perlu berusaha untuk yang besar sekali. Berusaha untuk yang besar sekali. Jadi dengan rahmat Allah yang besar tu kita boleh mohon kepada dia. Itulah saya kadang-kadang kita berfikir. Sebab tu kata macam nak melawan dengan kata hadisnya. Ada yang kata ni hadis. Ada yang kata dia adalah kata-kata hikmah. Tapi kita tidak pertikaikan dari segi kedudukan itu sama ada hadis itu tidak. Tapi isinya itu memang